Dalam usaha membantu golongan Bumiputera dalam bidang perniagaan, Dunia Melayu Dunia Islam DMDI menerusi inisiatif DMDI Finance House membangunkan hartanah untuk disewa atau dijual kepada peniaga pada harga berpatutan dan mampu milik. Presidennya Tan Sri Muhammad Ali Rustam berkata usaha itu bertujuan memberi peluang kepada Bumiputera untuk lebih berdaya saing. Setakat ini, DMDI Finance House mempunyai bangunan kedai di sekitar Melaka termasuk Aikro, Libungan, Klebang dan Tampin. Usaha itu antara lain untuk membantu memajukan kawasan yang baru dibangunkan itu. DMDI Finance House ada lagi rumah kedai di Aikro dalam kawasan MITC. Ada lagi dua rumah kedai untuk kita jual. Kemudian di Tampin, Pulau Sebang, kita ada lagi 16 rumah kedai tingkat-tingkat untuk kita jual kepada Bumiputera. Dan di sini pun kita ada lagi beberapa unit untuk dijual. Termasuk di Pantai Klebang. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melaksanakan pembukaan restoran Food Stop di bangunan kedai milik DMDI Finance House di Libungan. Sementara itu, pemilik restoran Food Stop Siti Badariah Mohd Kamal berkata jumlah siwaan yang dikenakan oleh pihak DMDI Finance House berpatutan terutama untuk peniaga baru sepertinya. Berpatutan, sangat berpatutan sebab kalau kita tengok di kawasan-kawasan bandar yang lain, memang kalau nak ikutkan kita usahawan baru nak berjinak-jinak dengan peniagaan ni, memang kita tak boleh nak adapt lah dengan kos lagi.